kasih ya, itu yang dipertua. 10 menit ya. Oke, Yang Berhormat PJ Utara bercerita tentang subsidi. Sepatutnya bila kita lihat keseluruhan subsidi yang diberi oleh kerajaan untuk meringankan bebanan rakyat, keseluruhannya bagi barang-barang kawalan bersubsidi semuanya lebih kurang 24 bilion, lebih kurang 26 bilion keseluruhannya. Dan kalau kita lihat budget kita dalam lebih kurang 200 lebih bilion, ini satu angka yang begitu tinggi sebenarnya. Dan bagi sebuah negara, saya ingat ini satu sebaran yang besar untuk merealisasikan subsidi ini. Kita boleh berbahas dan kita boleh buat berbagai pandangan tentang ini dikurangkan dan ini dikurangkan dan sebagainya, tetapi amount itu 26 bilion itu begitu tinggi sebenarnya. Dan bagi kita di luar bandar, apabila kerajaan mengurangkan subsidi untuk minyak diesel baru ini dan petrol baru ini, dengan adanya saving sebanyak 3,4 bilion, itu memberi harapan kepada kita. Sebab di Sabah dan Sarawak, kita masih mempunyai begitu banyak jalan-jalan raya yang perlu dipertingkatkan, perlu diturap, perlu dinaik taraf dan sebagainya. Di kawasan saya sendiri di Tuaran, masih lagi hampir lebih kurang 200 km yang perlu dinaik taraf. Itu yang belum dibina baru. Berbagai lagi para sarana dan infrastruktur yang perlu dibina. Dan dari manakah kerajaan akan mendapat keuangan untuk menampung segala ini? Tentu sekali jika sekiranya kita tidak buat timbang tara dari segi subsidi, lepas itu dari segi pembangunan. Sampai bila kita boleh selesai masalah infra di kawasan luar bandar dan sebagainya. Di kawasan bandar pun begitu juga. Kita lihat di bandaraya seperti Kota Kinabalu. Hari ini cabarannya ialah kesesakan jalan raya. Peningkatan dari segi infra diperlukan. Sebab itu soal yang mengatakan pengurangan subsidi itu dikatakan kerajaan menaikkan minyak dan sebagainya, itu seharusnya dilihat secara positif dan melihat perangkaan yang sebenar dengan apa yang ada kita di negara ini. Datu yang dipertua, saya ingin beralih melihat sedikit dari segi pelaksanaan proyek-proyek pembangunan, khususnya dari segi dalam bidang pendidikan. Setelah kita dapat duit, ada simpanan sedikit daripada saving subsidi ini, saya mohonlah supaya pihak kerajaan, pihak berbagai kementerian mempertingkatkan sistem pelaksanaan supaya apa yang kita laksanakan itu dapat menepati sasaran. Saya ambil satu contoh. Sebentar tadi Yang Berhormat Lenggung pun bercerita tentang alun guru-guru dan sebagainya, alun perumahan. Dalam tinjauan saya di kawasan saya banyak rumah guru-guru yang tidak ada guru tinggal. Guru tidak mau tinggal di rumah guru yang begitu cantik, begitu indah. Sebab apa? Kalau dia tinggal di rumah guru, dia tidak dapat allowance, perumahan dan sebagainya. Ini juga harus dilihat. Dan pada masa yang sama, ada pula para sarana infrastruktur yang dibina, contohnya makmal komputer, yang memerlukan penjanaan listrik yang lebih tinggi. Dia perlukan 3 phase. Jadi ada makmal komputer yang sudah berjaya dibina dan komputer-komputer sudah dipasang di dalamnya dan sebagainya, tetapi selepas 8 tahun masih tidak boleh digunakan. Sebab apa? 3 phase belum lagi dimasukkan dalam pembangunan tersebut. Kenapakah pelaksanaan seperti ini tidak dilihat dari mula lagi? Dan yang paling parah, baru-baru ini saya melewat sebuah sekolah di kawasan saya, SD Mengkabung. Sekolah itu sudah begitu uzur, dive, kursi pun sudah pandai menari. Yang UPSR duduk periksaan pun payah. Sebab itu saya telah menggunakan peruntukan parlimen saya untuk menyelesaikan masalah tersebut, khusus untuk UPSR. Tetapi yang anehnya, ada sebuah surau, dikatakan surau, yang dibina dengan kos lebih kurang 200 hingga 300 ribu. Dan apabila saya lihat di situ, bangunan itu bukan ada bentuk ciri-ciri surau. Dia macam ciri-ciri kandang kambing.
Dan saya difahamkan bukan saja di SK Mengkabung di Tuaran, tetapi di banyak lagi tempat-tempat di negeri Sabah. Dan pertamanya saya bertanya para guru besar, siapa yang buat desain? Lepas itu pelaksanaannya bagaimana? Dan saya melihat bahwa sehingga pada hari ini surau itu tidak boleh digunakan. Sebab itu, Dato' Ini Pertua, apabila membuat desain untuk bangunan-bangunan di negeri Sabah, harus kita lihat dia punya konteks budayanya. Contoh, di Sabah ini banyak anjing liar, jalan sini kemari. Kalau surau yang terbuka, anjing pun senang masuk. Dan dari segi bekalan air dan sebagainya. Sebab itu dari segi pelaksanaan ini amat penting. Dan dari mula saya masuk dalam Dewan ini, dalam masyarakat yang pertama, saya sudah menyatakan bahwa perlulah kuasa di Putrajaya itu, kuasa menteri itu diperturunkan sedikit kepada pengarah Jabatan Pelajaran Negeri, supaya Jabatan Pelajaran Negeri itu dan juga PPD dapat memberi input terhadap soal-soal seperti desain, soal-soal pelaksanaan pelantikan pelaksanaan dan sebagainya. Janganlah pelaksananya datang dari Putrajaya yang langsung tidak mempunyai latar belakang kedudukan di negeri Sabah. Dan sebab itu, Dato' Ini Pertua, saya dipahamkan banyak proyek-proyek yang lewat, proyek-proyek sakit di kawasan saya pun ada dalam pembangunan sekolah. Dan selain daripada itu juga yang perlu dilihat dari segi pelaksanaan. Apabila dia dilaksanakan dengan berjayanya, sebuah sekolah rendah di kawasan saya, SK Surusup, cantik sekolah ini. Dan saya datang ke situ untuk memberi motivasi pelajar-pelajar UPCR. Pada malam, dan saya mengucapkan tahniah kepada guru besar kerana mendapat sebuah bangunan yang cantik. Dan dia beritahu saya, yang berhormat, kami masih lagi ada sesi pagi dan sesi petang. Saya cakap, apa masalah? Ini bangunan cantik, mencukupi kelasnya. Dia cakap benar, tetapi kursi belum ada, meja belum ada. Sebab itu dalam segi pelaksanaan, seharusnya bukan saja dilihat dari segi bangunan, tetapi dari segi peralatan-peralatan yang mencukupi. Dato' Ini Pertua, sebab itu saya menyatakan bahwa kuasa harus diperturunkan. Hari ini pengarah Jabatan Pendidikan Negeri Sabah mempunyai kuasa hanya 500.000 ke bawah dalam hal-hal peruntukan dan sebagainya. Ini harus dikaji dengan secepat mungkin, dengan segera, dan bagaimana kita dapat melaksanakan secepat dalam perkara ini. Sebab jika sekiranya begini, saya melihat dari segi pelaksanaan memang bermasalah. Memang bermasalah dan kita perlu menyelesaikan dengan secepat mungkin. Seterusnya dalam hal bekalan listrik di negeri Sabah. Saya ada ucapan penangguhan dalam soal kekerapan blackout di negeri Sabah. Dan kita dapat jawapan pada pagi ini dan sebagainya. Tetapi saya melihat kesungguhan kerajaan. Apabila kerajaan dan menteri menyatakan bahwa dalam masa 3 tahun kita dapat selesaikan masalah ini, kita ingin melihat kesungguhan dia bahwa dalam masa 3 tahun ini masalah bekalan listrik di Sabah, sama dari segi penjanaannya, dari segi penghantarannya, dari segi pengagihannya dapat diselesaikan. Dan dalam hal penjanaan listrik, reserve marginnya rendah, lebih kurang 10% saja, perlu diatasi. Dan jangan lagi berdolak-dalik dalam hal fuel mix dari segi dasarnya. Hari ini nak buat arang batu kah, buat gas kah. Dan baru-baru ini rakan kita Prasandakan menyatakan bahwa gunakan gas. Gunakan gas sebab kita ini pengeluar gas, kita ini pengeluar petroleum. Tapi yang berhormat Sendakan dia tidak kaji. Kalau kita gunakan gas, 1 unit elektrik, kita terpaksa bayar RM70. Ya, 70 sen. 2 gulung. Ya, sana 5 gulung. Konsumer bayar 30 sen, 29 sen. Siapa bayar 46 sen? Kerajaan lagi subsidi lagi, tambah lagi 26 bilion tadi. Itu kita kan harus paham. Kadang-kadang pembangkang senang cakap. Bina, kita ada petroleum, kita ada gas buat. Tetapi apabila kita lihat fakta dia, sebab itu kita kena lihat keseluruhan dia.
Kalau dia arang batu, kita tengok. Kalau dia hidro, kita lihat. Tetapi jangan tolak sembarangan. Kita pakai gas dan sebagainya. Bolehkah kita selesaikan masalah 5 tahun kalau kita pakai gas? Ini sesuatu yang penting, dan saya mohon supaya kerajaan dapat melihat masalah ini, sebab jika sekiranya blackout, masalah penjana elektrik Sabah ini tidak diselesaikan, soal pembangunan negeri Sabah, soal peningkatan sektor perindustrian di Sabah, tidak mungkin dia pelabur tidak akan datang selagi masalah pengelolaan elektrik tidak diselesaikan. Sekian, saya mohon menyokong. Terima kasih.